Pillow. Eso es externo. Sí, eso quedó bien. Okay. Oh, dah tanya dah 120. Oh, dah 5. Lima. How many people? But not congested. Oh yeah. Sepuluh. Yang tu? Sama juga. Ini offer je last day. Oh. Ini? Last day offer sama. Manis. Manis. Oh. Tak payah, tak payah buka. Mana limau tu? Limau madu. Mana? Kan? Ini? Mana? Wangi saja. Macam Sunkist. Oh, macam Sunkist. Sedap. Dia juicy. Ya. Yeah. Okey. Yang tu pun nak? Boleh siapa? Okey. Nak berapa biji? Nanti biar saya pilih. Ini buah bersarat. Okey. Okey. Ini pula. Dah punya mak dia? Tambah tak lagi? Kena? Boleh juga lah. Ini 2 kilo setengah. Oh, tengok mainan pula. Jam. Ini berkira macam mana? Hai. Sama ni. Ni kilo berapa? Kilo 12. 3 kilo 30. Oh. Ni pun. Ah, boleh campur. Jalan dulu. Hai, Ya, kilo 12 kan? Itu kilo 10. Buah-buah itu mana? Kalau kamar dia. Buah apa?
Beli apa? Beli merah. Beli kanan kita 10. Beli campur, saya ambil 10. Ya, 3. 3 bungkus 10 campur. 3 bungkus 10. 3 bungkus 10. Apa? Apa? Ini sebab kangkung macam kuning. Ini kangkung. Masak? Masak kangkung macam kuning lah. Masak sop boleh. Ini apa nanti? Kacang cincau. Ini kacang. Hah? Dalam dia. Rebuskan sop kah? Apa tu? Pilih. Ini apa tu? Ini sayur ais. Buah salad. Salad. Kenapa buah salad? Ice lagi. Ya, nanti. Okay, thank you. Ah, okay. 10 mari kasih dia long. Macam mina. Ya, memang saya mak. Saya kata baju. Dia bunga. Eh, why? Nak duduk dengan dia. Kata nak exercise. Kalau ni batik, ni memang rare. Ah, ni nama batik. Ni bang, batik ada. Ni lah tak batik. Eh, tapi kurus ke? Hah? Itu bunga rose ke? Ya, bunga rose. Dia ada duri punya. Dia rose. Rose batik. Belas dah satu. Nak ke? 118 je. Okay, kejap. Nanti berat. Kalau ni English rose, English rose dia 120. Oh. Ni red bakara. Dia ada nama ID dia. Boleh campur bakara. Cappuccino. Cappuccino. PJP. Ocean Soft. Oh. Ni black rose. Lepas magic. Dia nanti macam ni. Semakin tua, semakin hitam. Dia boleh tahan panas. Tahan panas? Ya, boleh. Nanti dekat tanah rendah dia kecil lah? Dia kecil sikit je. Oh. Kalau you time, dia pun full tak? Nak ke? Bolehlah support kami. Dia lah hijau satu. Nak hijau satu. Yang wangi nak ke? Yang wangi. Ya, ni yang wangi. Ni yang hijau. Tanah nak hijau je. Nak hijau satu je? Cari yang pelik-pelik. Pelik-pelik. Ya, itulah. Ni cappuccino. Ni pun pelik. Tanah lah. Ini je. Nak satu je? Ni tak pelik ke? Wangi. Wangi ni cantik. Tak nak. Ya. Jangan tiga. Tapi tak ada bau ke? Ini. Itu lah. Dia tak bau. Itu. Yang orange yellow. Yellow. Yang besar. Blossom besar. Down deh. Dekat sebelah yellow. Ah, tak sure. Ada. You pakai mask pun boleh bau. Okay lah. Ini nama Ring of Fire. Nama dia Ring of Fire. Ada purple tapi dia cantik. Ada bau. Bau apa? Ada bau apa? Bau ayam boleh campur. Take a, okay.
哪一个？这个20块，三颗红红，它是有 ID 的，就是说还有它的名字的。嗯，念念。啊，就是说有白色，白色那个叫 PGP 啦，然后红色有一些叫 Maybe Messaging。哇。Pedas ke? Haha, minyak pedas tak? Ya, pedas yang kong mang beo, tanya beo. Pedas sikit. Campur boleh ya? Haa. Ya, sama. Campur. Apa ya? Ah, kat depan. Hello, why are you crying? Where have you been? Why are you leaving us? But you're not with us. Kita tak jumpa kita. Ha, sudah jangan jalan-jalan je lah. Tak nampak mami daddy. Ha. Tuh. Jangan jalan jauh. Habis dah. Habis dah. Lepak dah. Kopok tu, lepak. Kopok? Kopok.
Hey, Claude. Hey, where are you going? Here, here. Come, come, come. Come. Where is the daddy? Where is your daddy? Oh, duit kapas. Mami, bagaimana tadi? Mami still over there. I saw you moving so fast. Don't do that. You move your hand. Oh, it's raining. Or... It's raining. Drizzling. Wow. Hi. Okay, hold on. Ooh, raining, raining. We got to move. Mak telur. Beli nasi lemak telur. Nasi lemak telur. What happened to you? Nak beli ayam ada. Ayam mana? Saya dengar ayam ke? Salah, sendiri dah jemur ayam ni. Ayam, ayam, ayam. Ayam. Temnya ada ayam. Ini kita ya? Ha? Ya, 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 terang mana tu? Minyak tu. Panas. Hot. Sangat air flow. Bom, bom, bom. Hey, Budit Bay, what are you doing? No, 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 no. Hey, wait. Ambil. Tangan Nasya dah tergantung lama. Tadi hilang. Hilang je. Biasa budak-budak ni. Ha. Okay.